sinopsis. Peradaban majmuk di Malaysia terbentuk dari pencampuran beberapa peradaban besar dunia yang beritaksi dan berkembang melalui sejarah panjang di alam Melayu. Proses pembentukan peradaban ini dimulai dengan peradaban pribumi alam Melayu. Kemudian disusul oleh pengaruh peradaban Asia seperti India, China, Timur Tengah dan Barat. Pada akhirnya peradaban ini menghadapi tantangan peradaban globalisasi yang merupakan gabungan berbagai sumber peradaban tanpa batas melalui jaringan digital yang rumit. Pembentukan peradaban yang beridentitikan Malaysia dimulai sejak kemerdekaan 1997 melalui upaya membangun negara bangsa. Tahap awal pembangunan berfokus pada pembentukan negara iaitu state yang dimiliki oleh satu wilayah, satu perlembagaan dan satu keluarga negaraan. Negara kemudian membentuk berbagai institusi penting seperti birokrasi, pemerintahan, rancangan pembangunan lima tahun dan lainnya pembangunan ekonomi menjadi prioritas sebelum pembentukan bangsa Indonesia. Proses pembangunan bangsa kemudian berlanjut antara lain melalui sistem politik, peparti dan pilihan raya. Dalam konteks ini muncul beberapa bangsa idaman yang mendominasi wancana politik di Malaysia. Hasil pembelajaran dan objektif. Objektif memahami proses pembinaan negara bangsa Malaysia melalui kepelbagaian peradaban. Hasil pembelajaran bab menghuraikan proses pembentukan negara bangsa di Malaysia dan menganalisis negara bangsa Malaysia dari perspektif peradaban. Jadi di sini merupakan peta minda daripada sinopsis yang kita baca tadi. Kandungan khusus yang pertama, sejarah sosial pengaruh peradaban dunia dalam pembinaan negara bangsa. Yang kedua, konsep negara bangsa. Yang ketiga, konsep pembentukan negara bangsa dalam acuan Malaysia. Dan yang terakhir, kepelbagaian idea bangsa idaman dan perbahasaan. Sejarah sosial pengaruh peradaban dunia dalam pembinaan negara bangsa. Sejarah di alam Melayu, peradaban pribumi alam Melayu, peradaban Asia, India, China, Timur Tengah, peradaban Barat dan peradaban globalisasi. Peradaban beridentitikan Malaysia, kemerdekaan 1957, negara bangsa, pembinaan negara dan pembinaan bangsa perkembangan sejarah alam Melayu. Yang pertama zaman prasejarah. Ada empat iaitu zaman Paleolitik, zaman Mesolitik, zaman Neolitik dan zaman Logam. Yang kedua zaman proto sejarah. Pada zaman ini kewujudan kerajaan purba seperti kerajaan Lang Kasuka, Kedah Tua, Gangga Negara, Chih Tu, Lo Yue dan Tan Tan. Yang ketiga zaman prasejarah. Zaman prasejarah ini merupakan kewujudan kerajaan Kesultanan Melayu Melaka. Pada masa ini juga, kedatangan kuasa penjajah seperti Portugis, Belanda dan British dan yang terakhir zaman sejarah moden. Zaman sejarah moden ini merupakan zaman kemerdekaan negara kita iaitu pada 1957. Pada tahun ini perpaduan penyatuan bangsa-bangsa di negara kita untuk pembinaan negara bangsa di Malaysia. Peradaban globalisasi era dunia tanpa sepadan telah memungkinkan berlakunya interaksi dan jaringan peradaban merentasi benua dan sepadan negara iaitu menerusi yang ia pertama pemodenan dalam pelbagai bidang kehidupan yang kedua perkembangan teknologi maklumat dan informasi iaitu seperti internet komputer dan juga smartphone yang ketiga penggunaan media sosial yang berleluasa iaitu Facebook WhatsApp Instagram Twitter dan juga Telegram yang keempat peradaban globalisasi membawa pengaruh yang besar dalam pelbagai aspek kehidupan merentasi bidang politik ekonomi, sosial budaya, termasuklah perkembangan bidang ilmu dan pemikiran. Dan yang terakhir, perkembangan peradaban global ini turut menjadi penyumbang kepada pembentukan peradaban majmuk di Malaysia. Pembentukan peradaban majmuk. Gabungan atau pencampuran beberapa peradaban yang membentuk peradaban beridentitikan Malaysia. Peradaban Melayu menjadi teras kepada peradaban majmuk Malaysia setelah kemasukan para pedagang dari India, China dan Timur Tengah telah membuka ruang interaksi dan jaringan peradaban yang lebih luas di tanah Melayu. Kemudian disusuli dengan kemasukan kuasa penjajah barat seperti Portugis, Belanda, Inggeris telah membawa kepada berlakunya interaksi dan jaringan peradaban yang lebih kencang. Episod penjajahan Inggeris juga telah membawa ramai pekerja asing dari India, China telah memungkinkan berlakunya pengukuhan peradaban India dan China hari ini di era globalisasi telah membawa pelakunya kacukan pelbagai punca peradaban tanpa sepadan melalui jaringan digital yang kompleks. Kesemua pengaruh peradaban luar ini telah membentuk peradaban majmuk di Malaysia hari ini. Pembentukan peradaban majmuk Terdapat lapan peradaban acuan di Malaysia. Yang pertama peradaban Melayu iaitu teras peradaban. Yang kedua peradaban India. Ketiga peradaban Inggeris. Yang keempat peradaban Belanda. Yang kelima peradaban Portugis. Yang keenam peradaban global iaitu yang terkini. Yang ketujuh peradaban Timur dan Tengah. Dan yang kelapan peradaban Cina. Transformasi sosial ke arah peradaban acuan Melayu pada tahun 1970 kemiskinan dan ketidaksama rataan Pada tahun 1980 hingga 1990, pembangunan industri dan perhijraan pada tahun 2000, peradaban kelas menengah dan pada tahun 2010 ke arah negara yang maju. Pembangunan migrasi dan teknologi. Yang pertama, kemajuan melahirkan perubahan sosial. Yang pertama, dari pertanian sehari hidup ke komersial industri. Yang kedua, dari kemiskinan ke kelas menengah. Dan yang ketiga, dari pedesaan ke kosmopolitan. Yang kedua, transformasi sosial. Transformasi sosial ini melahirkan kerencaman sosial yang berbaksikan budaya moderniti dan kepelbagaian. Iaitu perkongsian nilai sejagat, persamaan, pendapatan awam. Impak kerencaman sosial normal sejagat. Budaya politik baru iaitu kebebasan bersuara, berpersatuan, akses maklumat dan juga demokrasi. Yang kedua nilai politik, amanah, integriti, keadilan, accountability dan juga transparansi. Yang ketiga, isu. Salah satu isu yang paling hangat dibincangkan pada masa kini ialah isu rasuah. Yang kedua, salah guna kuasa. Yang ketiga, keterangkuman jentera dan dasar awam. Yang keempat, tabir urus baik. Yang kelima, federalism. Konsep negara bangsa. Asasnya, istilah negara bangsa merupakan gabungan dua dimensi utama iaitu negara dan juga bangsa. Negara terbentuk dengan adanya tanah air, rakyat, kemerdekaan, kedaulatan, sepadan, kerajaan, dan juga undang-undang. Semua elemen ini saling melengkapi serta mengesahkan tentang sistem kuasa dan autoriti. Abdul Rahman Embong pernah berkata, konsep negara bangsa di Eropah bermula apabila lahirnya kelompok bangsa yang menentang kuasa feudal dan proses pembentukan sistem baru yang dipanggil sebagai kapitalis. Kejayaan kapitalis membolehkan mereka berkuasa dan membentuk sebuah negara moden yang mempunyai sepadan atau wilayah dan bangsa tertentu. Misalnya di Eropah bangsa Inggeris muncul lebih awal sebelum bangsa Eropah dan negara Inggeris moden. Negara bangsa adalah di mana budaya majoriti rakyatnya memiliki kesedaran kesatuan identiti nasional, perkongsian budaya dan perkongsian sejarah yang sama ya, dan bertindih dengan sempadan politik wilayah negaranya. Sambungan dari slide yang sebelumnya, konsep negara bangsa Idealnya, sebuah negara bangsa memiliki hanya satu anak watan, satu kumpulan internet dan satu tradisi budaya tanpa ada kumpulan lain. Negara bangsa adalah hanya satu idea di mana bangsa sama dan ditakbir urus oleh negara berdaulat mereka sendiri. Satu negara hanya mengandungi satu bangsa berikutan ini. Benedict Anderson, melalui konsep Imagine Community mengatakan pertembungan tentang bentuk negara bangsa akan dimutamakan dengan kemerdekaan di mana pelbagai bangsa itu menjadi satu bangsa seperti Indonesia. Perbentukan negara bangsa apabila Malaysia diisytiharkan merdeka pada 31 Ogos 1957, apa yang lahir ialah sebuah negara, bukannya sebuah bangsa. Apabila Malaysia terbentuk pada 16 September 1963, apa yang wujud ialah negara Malaysia, bukannya bangsa Malaysia struktur sistem negara bangsa memerlukan promosi kepentingan sendiri sahaja tanpa melibatkan kepentingan pihak lain. Bagi aliran yang berfahaman liberal dan sosialis, negara bangsa adalah satu usaha untuk membentuk kesetiaan dan ketaatan sivik yang sempurna manakala bagi fahaman konservatif dan nasionalis pula ia adalah berdasarkan kepada etnik atau satu bentuk perpaduan organik. Pembentukan negara bangsa. Setiap negara bangsa memiliki kumpulan etnik asal yang membina dinasti, empire dan negara bangsa mereka. Namun begitu, dengan perhijraan, perkembangan kapitalisme dan perjajahan geopolitik negara telah mengalami perubahan melalui perjanjian dan penaklukan semenjak abad ke-16. Dalam pergolokan geopolitik dunia, dua negara bangsa dapat dikenal pasti iaitu negara bangsa tamu dan juga negara bangsa settler. Contoh negara bangsa tamu ialah Jerman, United Kingdom, Perancis, China, India, Thailand, Indonesia, Myanmar, Filipina dan juga Malaysia. Uh, manakala dalam bentuk negara bangsa settler seperti Amerika Syarikat, Kanada, Australia, New Zealand, Singapura. Oleh itu, dengan pemilikan tanah, penguasaan ekonomi dan politik oleh komuniti settler ini, kedudukan anak watan tidak diperakui dan diterima hegemoni politik diganti dengan kumpulan etnik yang menguasai ekonomi politik secara WASP, Angelo Setley, Francis dan juga Cina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Amir Ashraf bin Azri, nombor ID PE24079. Hari ini saya akan membentangkan tentang satu topik dalam sajak penghayatan etika dan peradaban iaitu konsep negara dan bangsa. Saya akan membawa anda semua menyelami mana sebenar konsep ini bagaimana ia membentuk identiti kita sebagai rakyat Malaysia lah. baiklah sekarang saya akan lihat dulu apa yang dimaksudkan dalam negara kita negara ini macam merujuk kepada sebuah masyarakat yang mendiami kawasan tertentu dengan adanya sebuah kerajaan yang memerintah menurut Ozmi Krimili 2017 negara ialah satu kerajaan yang merdeka dan berdaulat mentabik urus ke satu wilayah yang diiktiraf oleh negara lain ini bermaksud macam sesebuah entiti diiktiraf sebagai negara ia mesti mempunyai empat elemen utama. Antara ini macam penduduk tetap dan sepadan ataupun wilayah yang jelas. Seperti macam di negara seperti Malaysia ni macam ada rakyat ataupun macam negeri seperti Johor, Sabah, Sarawak dan Pahang. Sebagai contoh, macam Malaysia ni ditubuhkan secara rasmi pada tahun 1963. Itu mempunyai kerajaan yang kerajaan perlembagaan dan sepadan dan rakyat yang pelbagai kaum yang diiktiraf yang diiktiraf sebagai negara yang berdaulat. Rakyat uh, macam rakyat juga dia akan membentuk bangsa bagi sesebuah negara jugalah. Baiklah seterusnya saya akan membahaskan tentang konsep negara daripada aspek tokoh iaitu Max Weber. Ia memperincikan tentang ciri-ciri utama pembentukan sebuah negara merangkumi kepada sebagai penduduk sempadan dan kerajaan dan kedaulatan bagi Marx itu the state of the product of class contradiction and class struggle and is controlled by the economically dominant class Dan bagi Weber pula the state is a human community that successfully claims the monopoly of the legitimate use of physical violence in a given territory seterusnya bagi Dahl pula ia juga terpengaruh dengan Weber iaitu mendefinisikan sebagai negara sebagai satu sistem politik yang di, yang didirikan oleh sekumpulan manusia ataupun sekelompok kerajaan yang menetap dalam sesebuah wilayah dan membentuk kerajaan sah yang memerintah wilayah tersebut. Bagi Giddens pula, negara sebagai sebuah organisasi politik yang berkuasa memerintah sesebuah wilayah yang tertentu dan boleh menggunakan pelbagai kaedah termasuk kekerasan bagi kekalkan sesuatu peraturan yang ditetapkan. Baiklah, saya akan teruskan lagi akan membentangkan pasal elemen negara. Elemen yang pertama ialah wilayah ataupun sepadan. Wilayah merujuk kepada kawasan, geografi yang tetap dan mempunyai sepadan yang diiktiraf sama ada melalui perjanjian ataupun sejarah. Wilayah ini boleh merangkumi tanah daratan, laut dan ruang udara. Tanpa wilayah yang jelas, sesebuah negara sukar untuk mentadbir dan mempertahankan kedaulatannya. Elemen kedua ialah penduduk ataupun rakyat. Rakyat merupakan golongan yang mendiami sesuatu wilayah dan menjadi nadi kepada sesebuah negara. Mereka akan memainkan peranan penting dalam pembangunan negara serta menjadi penyumbang kepada kestabilan dan kemajuan negara. Tanpa rakyat, negara tidak akan berfungsi kerana tiada sesiapa untuk mentadbir ataupun dilindungi oleh kerajaan. Seterusnya, elemen ketiga ialah kerajaan. Kerajaan ialah badan yang bertanggungjawab mentadbir negara, menggubal dan melaksanakan undang-undang serta memastikan keselamatan dan kesejahteraan rakyat. Kerajaan juga mewakili negara dalam hubungan antarabangsa dan menentukan dasar dalam pelbagai bidang seperti ekonomi, pendidikan dan kesihatan. Dan akhir sekali ialah kedaulatan. Kedaulatan bermaksud kuasa mutlak dan tertinggi sesebuah negara untuk mengurus hal ehwal dalamannya tanpa campur tangan kuasa luar. Kedaulatan juga memberi negara kebebasan untuk membuat keputusan sendiri, menentukan undang-undang dan menjaga keselamatan serta integriti wilayahnya. Bagi konsep bangsa pula, bangsa merujuk kepada sekumpulan manusia dalam satu ikatan ketatan negara, negara iaitu Mahayudin pada tahun 1998. Bangsa adalah satu kumpulan manusia yang diikat dalam satu unit, kesedaran, kolektif bersepadu berteraskan perkongsian etnik, budaya dan sejarah. Sering kali juga ikatan bangsa dikaitkan dengan pertalian darah juga kekeluargaan etnik, budaya agama dan wilayah. Walau bagaimanapun wujudnya pelbagai perspektif sempena sentimen yang membentuk negara bangsa iaitulah persamaan, kebersamaan ataupun bilangan together. Oleh itu dapat dirumuskan juga akan bahawa bangsa adalah sekumpulan besar manusia yang mempunyai keterikatan melalui perasaan kekitaan bersama dalam sebuah negara dari sudut aspek konsep bangsa daripada istilah pula daripada dimensi sejarah istilah bangsa berasal daripada perkataan latin yang bermaksud lahir iaitu ia merujuk kepada tempat asal lahirnya seseorang individu yang membawa kepada pembentukan satu kumpulan besar manusia penggunaan istilah bangsa ini cukup meluas dan membawa makna yang rencam biasanya istilah bangsa digunakan untuk menjelaskan tentang sesebuah kumpulan etnik bahasa dan kebudayaan komuniti ada setengah sarjana melihat bangsa itu sebagai dalam konteks yang mempunyai sebagai seperti kaum dan etnografi Bagi pandangan Bernadette Anderson pula mentarifkan bahawa bangsa sebagai sebuah imaginary political community Pula 1999 Penelos juga mendefinisikan sebagai The largest self-defined collectively of the world people members believe that they share some form of theoretical association and they genealogical related Konsep bangsa terbagi kepada tiga iaitu satu kelompok manusia yang berdasarkan ciri fizikal ataupun lebih jelas lagi kepada keturunan beliau. Bagaimana pula, kaum juga merujuk kepada kumpulan etnik yang berdasarkan ciri-ciri budaya mereka dan akhir sekali, iaitu satu komuniti politik dalam wilayah-wilayah wilayah tertentu. Seterusnya, saya akan menjelaskan tentang kewarganegaraan. negara iaitu adalah perihal warga negara kerajaan sebuah negara seterusnya sebagai kewarganegaraan bermaksud kepada kerajaan rupa bangsa bangsa seseorang dan setiap negara mempunyai penduduk yang diiktiraf berdasarkan undang-undang negara berkenaan dan membentuk sebuah komuniti politik ia bermakna macam kewarganegaraan ini macam satu bentuk kerajaan atau kedudukan sah yang mengikut seorang individu dalam sebuah negara itu Selain itu, um, melalui kedudukan sah tersebut, seorang warga negara mendapat perlindungan yang ada uh, hak iaitu hak yang sebagai istimewa dan pelbagai. Di sini kita dapat lihat iaitu contoh uh, kad uh, keluarga negaraan iaitu dalam kalangan rakyat Malaysia. Seterusnya, akan naratif negara dalam mangsa. Apakah itu macam negara, naratif negara dalam mangsa? iaitu sebuah negara etno yang berpasakan anak watan dalam masyarakat ke pelbagaian yang diintegrasikan di pelantar perlembagaan dan tersulam ruang sivil dalam governance dan pembangunan dengan keadilan dan demokrasi dalam membina negara-negara bangsa dalam Malaysia Seterusnya, naratif bangsa Melayu Malaysia integrasi Hajimani politik memperakui dan menerima anak watan dalam komuniti Melbourne diberikan kerajaan negara Perlembagaan mencerminkan tentang kenyataan sejarah panjang di mana Melayu, Islam, Bahasa Melayu dan Raja dan Atas 153. Kedudukan Melayu dalam negara dijadikan pasal perlembagaan. Bagi meneraja lain pula, yang diikat di tapak integrasi, integrasi yang di mana yang di Pertuan Agung adalah simbol perpaduan negara. Islam adalah agama rasmi, persekutuan tetapi agama-agama lain juga boleh diamalkan dalam aman dan damai. Seterusnya bahasa Malaysia ialah bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan dan bahasa perpaduan tetapi bahasa ibu negara lain boleh dipelajari. Dan Akta 153 bagi pembinaan negara bangsa Asia iaitu kita mempunyai dua konsep iaitu negara bangsa peribumi iaitu asimilasi sebagai negara seperti Laos, Vietnam, Kemboja, Indonesia, Thailand dan Myanmar iaitu seperti masyarakat majmuk Malaysia dan seterusnya sepenuhnya kepada asli iaitu Brunei Darussalam. Selanjutnya yang kedua ialah negara bangsa penyelenggara Iaitu seperti orang asli yang ditolak sebagai dan tidak diterima oleh aa, pembinaan negara bangsa Asia sepertinya Contohnya negara seperti Singapura Seterusnya akan ke pelbagai idea bangsa idaman. Bagi konsep Nation of Intent, negara bangsa adalah projek berterusan dengan cabaran identiti bangsa Iaitu pembentukan Malaysia seperti Pramodeka, Melayu-Laya, Kirimayu ialah negara Islam bagi Malay Late Fuller Society yang diterima oleh British CISC1949 Pasca mereka juga ialah seperti konsep Malaysian-Malaysia -Malaysia iaitu wawasan 2020 kekasih satu Malaysia Selepas Pilihan Ayu 2014 iaitu ia juga masih berpandukan iaitu Malay Late Plural Society dan kepelbagaian perlu dihargai sebagai kekuatan bukan ancaman-ancaman lain Bagi hegemoni negara bangsa idaman iaitu dimulai oleh Malaysia Hegemoni pada tahun 1950 dan diteruskan pula kepada Daulah Islamiah yang dan diikuti oleh pada Malaya Raya seterusnya diikuti sebagai Malaysia Malaya dan seterusnya Malaysia Media Malaysia iaitu pada tahun 1960 dan akhir sekali ialah bangsa Malaysia pada tahun 2000 Baiklah, saya akan teruskan lagi pada etos bangsa iaitu ialah etnik ataupun nasionalisme dan bangsa bagi etos bangsa pula apakah itu etos bangsa iaitu ialah nilai ataupun norma dan budaya yang diterima oleh masyarakat dalam sesebuah negara untuk membentuk jati diri dan identiti kolektif sesebuah negara itu ia juga akan melibatkan sebagai sikap ataupun pandangan-pandangan yang pada sesebuah negara itu dalam perilaku yang mengikat kepada individu dalam sesebuah masyarakat dan ia juga akan menakumi sebagai semangat dan nilai yang menuntut kesatuan dalam kalangan warga negara Malaysia. Baiklah, etos bangsa terbagi kepada tiga iaitu Yang pertama ialah etnik, yang kedua nasionalisme, yang ketiga bangsa. Bagi etnik, ialah kumpulan manusia yang memiliki ciri-ciri budaya, bahasa dan sejarah yang sama bagi nasionalisme pula sebagai semangat cinta terhadap negara dan usaha untuk memajukan kepentingan nasionalisme dan bagi bangsa pula konsep yang lebih besar daripada etnik yang melangkumi sebagai pelbagai etnik yang bersatu. Uh, antara tiga itu dia orang akan mewujudkan sesebuah masyarakat yang harmoni dan bersatu dengan setiap etnik yang menyumbang kepada negara. Dan kesan juga ialah mewujudkan masyarakat yang bertoleransi antara satu sama lain Justru itu, mereka semua akan mewujudkan satu negara yang harmoni dan kestabilan dalam masyarakat-masyarakat Seterusnya, etos nasional yang dikatakan oleh Tun Dr. Mahathir iaitu Building a nation out of diverse people with differing historical ethnic, linguistic, religious, cultural and geographical background is something more than just fostering consequences on the basic character of the state of a nation. It involves the fostering of nilai share historical experience, two share values, and three a feeling of common identity, and four share destiny that transcends ethnic boundary without identity, and loyalty, commitment seventh and emotional attachment to the nation and the flowering of the distinctly national ethos seterusnya bagi geopolitik negara ia macam merujuk kepada bagaimana faktor yang seperti geografi ekonomi dan hubungan antarabangsa yang mempengaruhi dasar luar dan politik domestik negara macam negara malaysia juga dia juga macam amalkan dasar luar yang bebas dan aktif dan berusaha macam dia berusaha kekalkan hubungan yang baik dengan kuasa global kuasa besar dan negara serantau dan bagi macam perubahan politik pula macam faktor yang mencetusnya sebagai hubungan diplomatik antarabangsa isu, isu keselamatan serantau dan perubahan dalam dinamika ekonomi global dan bagi cabaran mereka mereka juga macam ada cabaran seperti isu keselamatan dan serantau dan ancaman keganasan daripada macam negara-negara luar dan juga mereka juga macam bersaing dalam ekonomi global dan menjaga kedaulatan dan identiti negara mereka. Baiklah, akhir kata sebagai rumusan, kepada pembentangan saya hari ini, dapat kita fahami bahawa konsep negara dan bangsa bukan sekadar istilah adalah buku, tetapi merupakan asas kepada pembentukan identiti, kestabilan dan kemajuan sesebuah negara. Khususnya, negara kita yang tercinta ialah Malaysia. Negara terbina atas yang kukuh iaitu penduduk wilayah, kerajaan dan kedaulatan tanpa salah satu daripada unsur ini, sebuah negara tidak akan dapat berfungsi dengan berkesan. Rakyat pula bukan sekadar penduduk tetapi adalah nadi utama yang mencorakkan arah tujuh negara. Sementara itu, bangsa ialah ilmu yang lebih mendalam. Ia mengikat sekumpulan manusia dalam satu semangat kebersamaan yang didorong oleh perkongsian nilai budaya, bahasa dan sejarah di Malaysia. Di Malaysia pula, pembentukan bangsa Malaysia memerlukan pemah pemah pemahaman yang dan penghargaan terhadap kepelbagaian dan bukannya penolakan terhadap perbezaan. Malaysia juga memilih jalan integrasi bukan as asimilasi yang mana setiap kaum dibenarkan mengekalkan identiti masing-masing namun bersatu dalam satu identiti nasional. Konsep ini terbukti berjaya dalam mengekalkan keharmonian sejak kemerdekaan Walau kita tidak terlepas daripada cabaran seperti ketidakseimbangan ekonomi, isu perkawaman dan serta pengaruh luar. Namun, dengan adanya kewarganegaraan yang sah, Atas bangsa yang kukuh dan komitmen rakyat terhadap negara, Malaysia mampu terus membina negara yang bangsa yang utuh, demokrati dan berdaya saing di atas pentas dunia. Oleh itu, sebagai generasi muda dan pemimpin masa hadapan, marilah kita bersama-sama menghayati semangat kenegaraan, menghormati perlembagaan, menyemai nilai perpaduan dan menjadi ejen kepada keharmonian antara kaum. Hanya dengan kefahaman dan kesedaran Impian kita ini melihat sebuah negara Malaysia yang benar-benar bersatu dalam kepelbagaian akan tercapai Sekian sahaja daripada saya terima kasih